Jap, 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 jap. Jap, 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 jap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Jira. Happy birthday to you. Hey. Sidek yang padu katanya. Agak-agak lah kubur. Sidek yang boleh turun dia terjun. Orang yang cepat. Kalau mencadai tu lah. Saya dah ke mana kita lagi. Okay guys. Saya di pasar. Saya dah pun kaya hilang. Mena juga. Berapa orang terjun? Sidek, berapa orang terjun? Berapa orang terjun kat WAP? Mana? Dekat pasar. Lu seorang ya, lu memang hero Balingian lah. Tipu punya melana mandi bila? Terjunan kaduk kata. Ki Adrian cakap kaduk punya terjunan. Ambil gayung, mandi. Bila balik tu? Bila tu balik tu? Hantu air lah padu terjun katanya. Okay. Bila sampai Balingian kaduk? Baru sampai tadi sebab motor Rizal Rezal ada masalah. So kita stay kat sini dulu. Bagi everything okay, esok kita gerak. Esok kita gerak balik. Reza. Siapa punya tujuan paling best tadi, Zah? Saya. Babi gaduk lah. Bukan, gulung, berlipat. Tornado lah paling hebat lah. Tornado paling padu lah. Ya, Presiden. Sama, pukul 7 balik. Suruh repen live. Habis dah, dah senja dah tu. Hah? Tu lah dek, lincin. Nasib baik kaki aku sangkut situ tak? Jira, jom ke Jira. Kita bang dah kecil tu kau nak gana? Brake masalah, brake disc dengan brake pad nak tukar. Nombor lain. Tu lelaki. Alright. Belipat ah, belipat ah. Belipat, belipat. Sidik laju Sidik. Kau dengan dia, kau dengan dia. Kau dengan dia cepat. Okay, cepat, cepat. Laju, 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 hai. Laju, laju, laju. Siapa tak sempat? Laju, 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 laju. Siapa ada enjin bot? Jom. Kita jalan-jalan senja tu. Jom. Jauh sikit tau. Jauh sikit. Jauh lah, jauh sikit. Sini sikit, sini sikit. Sini sikit. Berdegel lah. Jap, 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 jap. Jap, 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 jap.
Kau pergi cepat. Terjun dulu lah. Laju. Lambat sangat nak tunggu jiga terjun. Flip, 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 flip. Tak keruh lah, okey lah. Jangan pijak tanah aja, jangan pijak tanah. Tempat dia pijak tu. Jauh, jauh. Ha. Ambil tepung, ambil telur. Dia naik aja, kita teruk. Nanti aku bayar, ambil tepung, ambil telur. Ha. Tepung, telur. Tepung dengan telur ah. Ha? Kau naik, kau kena tepung, kau kena telur. Jangan bagi dia naik dulu guys. Oh, bapak jirah dah sampai dah. Rotan pak cik, rotan. Rotan simak tak? Mati, mati. Tepung tak sampai lagi. Alright. Kita tunggu tepung dengan? Bro. Ha. Tolol. Dah. Dah dia tolol ke tak? Dah. Dah, baru dah kau pegang. Jangan bagi dia naik dulu. Sekejap, dah mudah. Apakah perasaan anda dibuang? Maknya ngembak tepung dengan telur. Ya. Teria, dia datang dengan lengang lenggoknya. Lagi lah. Lebih gambar tu. Rambut dah. Naik cepat. Dah pukul berapa dah jam ni? Cepat, cepat, cepat. Naik cepat dah pukul berapa dah jam? Gambar lo juga, gambar lo juga. Gambar lo. Gambar lo main. Eh, dah pukul apa dah jam tu? Naik, naik, naik. Cepat, cepat, cepat. Gambar tu, tengah stok juga. Tengah stok, tengah stok. Ya. Naik je kena. Aku pun nak sebiji dulu. Lock sebiji, lock sebiji cepat. Lock sebiji. Naik je kena. Naik je kena. Naik je kena. Yalah, dah aku apa dah jam tu. Jah, mana? Lobok telefon sudah. Siapa ya? Oh. Eh, balik gi. Dah kau apa dah jam tu? Balik, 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 balik. Balik, balik, sejuk air tu, sejuk. Cepatlah, balik. Malam, malam. Balik, balik. Lock komen tu dulu. Hai. Hai. Juni bin. Eh, siapa ada tu? Kau pika-pika. Eh, kau ni kenapa ni? Eh, Jira, cepat ke. Dah kau apa jam tu? Juni bin. Juni bin Amin. Yolah, Jira. Laju, laju. Eh, naik gig, eh. Dah maghrib, Datuk. Aduh. Tak baik, baling-baling telur. Ha, naik dulu, cepat. Naik dulu. Naik cekap telur. Naik, naik, naik. Cepat, cepat. Cekap telur, cekap hati, telur. Cekap. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Empat. 5 Cekat telur. Cekat telur. Cekat telur. Cekat telur.
Naik ke. Jo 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 jo. Wei, ni saya ni apa kau kau. Naik ke. Cepat. Naik ke. Baliklah cepat. Dah pukul berapa dah jam ni? Okay, naik cepat, naik cepat. Dah tak ada, dah habis dah, habis dah. Dah naik, naik, naik. Ini satu lagi. Karimi ada simpan. Berdendam nak Karimi dah. Karimi ikut juga. Eh, Karimi belum. Si naik kau. Rani kau si naik. Dah naik ke? Habislah Jira. Habislah Jira. Dah naik ke? Waya, waya, waya. Eh. Waya. Ah, boleh bawa kan? Mana boleh bawa kan? Boleh sih, naik. Naik. Happy birthday Jira. Happy birthday. Dah naik ke? 7 minit cepat naik. Dah naik. Dua duk tudung ah. Mampuk laluan. Sedah ke? Habis dah. Naik ke? Benda tepung. Dah naik ke? Habis dah, ha, naik. Dah buka dah. Naik. Apa jam? Maghriblah. Alright. Tepung campur. Okay guys, itu dia saja live kita pada petang ini. Ah, itu dia live. Berdega lari di. Ah.